Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar semua yang menonton? InsyaAllah mudah-mudahan pagi ini bukan pagi yang ceria bagi diri kita, dan mudah-mudahan kita sentiasa dalam lindungan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah sebelum saya mulakan tazkirah subuh kita pada pagi ini, marilah sama-sama kita mulakan dulu dengan baca surah Al-Fatihah. Kita mohon rahmat dan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala, dan kita hadiahkan pada junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekalian keluarga, para sahabat, juga para pengikut-pengikutnya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, hari ini kita akan membicarakan berkenaan dengan persoalan hati. Antara cara-cara untuk kita mendidik hati kita, menjaga hati kita kepada kebaikan adalah dengan salah satunya ialah mencari teman yang baik, ataupun teman ataupun kawan yang boleh sama-sama membimbing kita ke jalan Allah Subhanahu wa taala, iaitu teman ke syurga. Tidak dinafikan bahawasanya kita memerlukan seorang sahabat atau seorang kawan, seorang teman, dan ia adalah satu fitrah kerana manusia ini ialah manusia yang memerlukan kehidupan yang bersosial, yang memerlukan antara satu sama lain. Kita tidak akan mampu hidup di dunia ini dengan bersendirian. Kita pasti memerlukan orang di sekeliling kita, atau lebih baik lagi seorang, atau lebih kita mudah fahami, seorang kawan ataupun kawan-kawan ataupun sahabat-sahabat yang ada bersama-sama kita. Namun memang kadang-kadang sukar untuk kita nak mencari seorang sahabat ataupun mencari kawan-kawan yang soleh, yang ikhlas bersahabat atau berkawan dengan kita hanya kerana Allah Subhanahu wa taala. Tapi itu tidaklah menjadi alasan untuk kita hidup sendirian. Imam Al-Ghazali rahimahullah pernah menyebut, jika kamu mencari orang yang bersih daripada kekurangan, maka kamu akan menghindar daripada makhluk. Memang mustahil kalau kita nak cari manusia yang perfect nak jadi kawan kita. Memang setiap manusia itu ada kekurangannya. Tidak ada yang perfect. Ada kekurangan, ada kelebihannya. Jadi sesukar mana pun untuk mencari sahabat yang soleh ini, percayalah pasti ada petunjuknya dari sekeping hati yang mengharap redha Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana saya katakan bahawasanya manusia itu ada kelemahan dan juga ada kelebihannya. Jika kebaikan pada dirinya, pada diri seseorang itu mengatasi keburukannya, maka pilihlah orang itu untuk menjadi sahabat kita, menjadi kawan kita. Dan titik beratkan soal ketakwaan seorang sahabat itu kepada Allah Subhanahu wa taala, maka pilihlah mereka menjadi sahabat kita. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Az-Zukhruf, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim, al-akhillau yawma idzin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Apa maksudnya? Para sahabat pada hari itu saling bermusuhan kecuali orang-orang yang bertakwa. Maka carilah orang yang bertakwa, orang yang dapat mengajak kita, mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala.
Seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mungkin pernah kita baca, mungkin pernah kita dengar, seorang sahabat yang begitu rapat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita pada hari ini sukar untuk mencari sahabat yang sejati umpama Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Persahabatan antara Abu Bakar As-Siddiq dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keutuhan persahabatan dua insan ini yang mungkin pernah kita dengar, yang pernah kita baca, dua insan ini mereka ni bersahabat atas dasar iman dan ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Ini sahabat, inilah sahabat yang perlu kita cari, ataupun ciri-ciri yang perlu ada pada sahabat-sahabat kita, dan menjadi ikutan kita untuk mencari sahabat seperti persahabatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar ni kalau mengikut sejarah yang kita kena baca, beliau ni seorang yang sentiasa membenarkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika manusia lain mendustakan baginda. Sayyidina Abu Bakar menjadi pembantu baginda saat yang lain menyisih baginda. Beliau menjadi sahabat dewasa yang pertama yang beriman di saat yang lain mengingkari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan saat baginda kebimbangan, Abu Bakar lah yang mententeramkan hati baginda. Ataupun pendek kata, segala-gala yang ada pada diri, harta dan nyawa beliau, Sayyidina Abu Bakar ni dengan penuh ikhlas dia akan berkorbankan demi mempertahankan Rasulullah, insan yang paling beliau dikasihi, yang paling beliau kasihi. Itulah seorang sahabat yang baik. Bukan janganlah pula kita pula kalau dapat sahabat yang macam itu kita pula ambil kesempatan kan. Tapi inilah persahabatan antara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga Sayyidina Abu Bakar yang sepatutnya kita contohi dalam pergaulan kita bersama sahabat-sahabat kita. Membenarkan maksudnya membenarkan kebaikan, bukannya membenarkan kebohongan, penipuan dan sebagainya. Membenarkan segala kebaikan. Dan keutamaan Abu Bakar di mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah mengatasi segala-galanya. Ini sebagaimana yang disebut oleh Umar Al-Khattab. Sayyidina Umar Al-Khattab, seorang lagi sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengatakan persahabatan antara Sayyidina Abu Bakar dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan siapa itu Abu Bakar? Yang mana kata Sayyidina Umar, jika ditimbang keimanan Abu Bakar dengan keimanan umat sekaliannya, nescaya akan berat lagi keimanan Abu Bakar. Jadi begitulah imannya Abu Bakar As-Siddiq terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taatnya beliau atas apa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap beliau tentang agama Islam. Itulah keimanan Sayyidina Abu Bakar, yang memang terselah lah bahawasanya beliau ni memang seorang yang seorang sahabat yang rapat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan membenarkan segala kata-kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imannya sungguh mengagumkan sehingga boleh mengalah keimanan umat Islam. Jadi inilah sahabat yang perlu ataupun yang mesti kita cari dan yang mesti kita pun mencontohinya. Jangan kita cari sahabat yang baik tapi kita sendiri pun tidak melakukan kebaikan. Ataupun yang sebaliknya, kalau kawan kita yang tidak baik, sepatutnya kita jangan ikut kepada keburukan mereka. Patutnya kita lah yang menjadi orang yang mengajak mereka kepada kebaikan. Kerana sahabat-sahabat ni ataupun kawan-kawan ni, seperti mana kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita ni kalau berkawan, kita ni kalau bersahabat ni, umpama kita ni bersahabat atau berkawan dengan minyak wangi, dengan seorang penjual minyak wangi. Seperti mana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perumpamaan antara teman yang soleh dan teman yang jahat bagaikan penjual minyak wangi dan tukang besi. Yang baik itu minyak wangi, penjual minyak wangi. Yang sebaliknya adalah penjual ataupun tukang besi.
Yang mana penjual minyak wangi ada kalanya dia akan memberimu minyak wangi, atau engkau membelinya, atau engkau hanya mendapatkan bau harum daripadanya. Itu kelebihan bila kita berkawan dengan penjual minyak wangi. Tapi sebaliknya, kalau kita berkawan dengan tukang besi, sedangkan tukang besi itu, kata Rasulullah, ada kalanya percikan api bakal membakar pakaianmu, atau engkau mendapat bau yang kurang enak daripadanya. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Jadi apa yang kita fahami daripada hadis ini ialah kalau kita ni berkawan dengan orang yang baik, orang yang soleh, orang yang sentiasa mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita pun kelak akan terikut-ikut untuk melakukan kebaikan tersebut. Yang bawa minyak wangi lah, itu kata Rasulullah. Kadang-kadang orang yang minyak wangi itu memberi minyak wangi, mungkin memberi nasihat, memberi tunjuk ajaran yang baik, ataupun kita membeli daripada, kita mengambil faedah daripada orang yang minyak wangi itu, kita beli minyak wanginya. Dan paling setidak-tidaknya kita pun bau harum lah apabila kita berdiri sebelah tukang, berdiri sebelah dengan penjual minyak wangi. Kebaikan bila kita bersama dengan orang yang baik. Tapi kalau sebaliknya, kata Rasulullah, seperti tukang besi itu, tukang besi itu dengan baunya atau percikan api daripada besi yang dilakukan oleh tukang besi itu, mungkin percikan api itu akan membakar diri kita. Kalau kita bergaul dengan orang ataupun berkawan dengan orang yang tidak baik, dan kita pun akan ditakuti kita akan terikut-ikut, ataupun kita mendapatlah apa yang tidak mendapat, bau busuknya tukang besi tadi. Jadi kena perhatikan kawan-kawan, siapa kawan-kawan kita. Bukanlah bila kita katakan selepas ini kita dah tak nak berkawan lagi dengan orang-orang yang tidak mengajak kita yang mengajak kita kepada keburukan. Tapi sebaliknya, kalau kita adalah di antara kawan kita yang masih lagi melakukan keburukan, patutnya kita lah yang menjadi contoh. Kalau kita lah sekarang ni, kita sedang berkawan dengan orang tukang besi lah, kita lah menjadi contoh, kita lah jadi penjual minyak wanginya. Kita mengajak orang tersebut pada kebaikan. Jangan pula kita yang terikut-ikut pada keburukan. Tapi kalau kita tidak mampu, lebih baik kita hindarkan daripada berkawan bersama dengan orang-orang yang akan mengarahkan kita daripada kebaikan untuk melakukan keburukan. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amat menitik beratkan persoalan memilih sahabat, sehingga pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ar-rajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalilu. Seseorang itu cenderung ataupun terpengaruh pada agama temannya, maka perhatikanlah siapa sahabat kalian. Jadi kita kena perhatikan. Kadang-kadang kita keluar dengan kawan kita, keluar dengan sahabat kita, kita nak tahu, kadang-kadang nak tahu kawan kita ni orang yang sentiasa mengarah kepada kebaikan. Setiap kali nak keluar dia akan ingatkan kita, kita nak keluar ni, nak pergi Orchard ni, nanti agak-agak nak sembahyang kat masjid mana, nak sembahyang di Al-Falah, pastikan masa kita tidak terlepas. Orang yang sentiasa mengingat kepada kebaikan. Jangan kita keluar tak apalah, hari ini kita jamak je, sikit-sikit jamak itu kita kena perhatikan lah kawan-kawan yang sebegitu. Ataupun kita lah yang menjadi orang yang mengingatkan kepada kebaikan. Jadi penting. Ini juga kita masuk dalam bab kita menjaga hati kita. Bila kita ni sama-sama dengan kawan-kawan kita sentiasa mengingati Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan hubungan kita, pergaulan kita semuanya terjaga, terpelihara oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana ada dalam setiap hubungan kita pasti Allah ada bersama kita. Jadi penting menjaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah menjaga hubungan kita dengan sekalian makhluknya, terutama lagi sahabat yang berada di sekeliling kita. Pastikan kita bersahabat kepada orang yang mengajak kepada kebaikan, ataupun kitalah menjadi contoh tauladan yang baik terhadap kawan-kawan untuk mengarahkan untuk melakukan kebaikan.
Jadi ingat, kata Rasulullah, pilihlah sahabat yang mengajak kita cenderung kepada melakukan kebaikan. Kerana seorang sahabat ini adalah ibarat cermin, cermin cermin daripada diri kita. Maka carilah sahabat yang dianggapkan seumpama cermin. Saat kita sedih, dia turut bersedih. Saat kita gembira, dia pun turut gembira. Cuma kita pandang muka kita kat cermin, kita lihat. Kalau kita senyum, maka kat cermin tu juga tersenyum. Kalau kita bersedih, kat cermin itu pun akan bersedih. Jadi kita nak cari sahabat yang sebegitulah. Jangan kita tersenyum, dia pun tersenyum. Kita sedih, dia pun tersenyum. Jadi nak cari yang benar-benar, sama-sama sedih, sama-sama senyum dengan kita, sama-sama gembira dengan kita. Pastikan yang boleh membawa kita ke arah kebaikan. Itulah sahabat yang sejati. Dan bila kita sebutkan sahabat ni umpama cermin ni, ada disebut dalam sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-mu'minu mar'atu akhihi wal mu'minu akhul mu'min yaqufu alaihi dai'atahu wa yahutuhu min waraihi. Apa maksudnya? Kata Rasulullah, seorang mukmin itu adalah cermin bagi saudaranya. Mereka adalah saling bersaudara. Ia akan menghentikan kesusahannya dan menjaganya di belakangnya. Jadi maksud daripada hadis ini, perlulah kita mencari seorang saudara, seorang teman, seorang sahabat yang boleh menjadi cerminan diri kita. Maka kita bersaudara dengannya, berkawan dengannya, membantunya dari segala kesusahan, bersama-samanya dalam kegembiraan, dan juga menjaga di belakangnya. Menjaga maksudnya ialah menjaga keaibannya. Jangan jadi orang yang tahu-tahu ada kawan yang suka cakap belakang, misalnya kata. Kita tak mahulah kan. Kita cuba tanya pada diri kita. Kalau kita tak suka kawan kita mengaibkan diri kita, maka kita pun jangan mengaibkan kawan kita. Jadi itulah kawan yang terbaik dan kawan yang sejati, yang perlu ada dalam kehidupan kita untuk mengarah kita selalu melakukan kebaikan. Jadi untuk sebagai penutup ataupun akhirnya daripada tazkirah kita pada hari ini berkenaan dengan mencari sahabat, mungkin saya telah kongsikan beberapa hadis. Kita tahulah peranan dalam kita nak menjaga hati kita juga. Kita memerlukan orang-orang di sekeliling kita yang dapat sama-sama menjaga kita untuk melakukan kebaikan. Maka oleh itu kita carilah sahabat yang mampu membimbing kita untuk kita ni semakin dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, bukannya semakin menjauh dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita perhatikan sahabat-sahabat sekeliling kita, pastikan mereka ni selalu mengarahkan kita untuk melakukan kebaikan, bukannya melakukan keburukan. Jadi kita kena ingat, kian bertambah keimanan dan amal soleh, dan semakin kuat ingatan kita kepada akhirat. Kalau kita cari sahabat yang hanya mengingat kita pada keduniaan, mencari kemewahan sahaja, maka sahabat tersebut bukanlah sahabat dunia akhirat. Kalau biasa kita dengarkan, inilah sahabat saya dunia akhirat, pastikan dia juga mengarahkan kita untuk selalu mengingati akhirat. Tapi kalau sebaliknya seingat nak dunia saja, maka sahabat tersebut bukanlah sahabat yang baik. Patutnya kita pun kena ubah cara mereka ataupun ubah mereka ni untuk sentiasa mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sahabat yang sentiasa mengingatkan kita untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan melakukan segala amal soleh.
Dan semoga sahabat yang soleh ini juga menjadi peneman kita menuju ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi inilah teman syurga, teman yang sama-sama dapat mudah-mudahan menjaga diri kita, menjaga hati kita untuk sentiasa mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah dinamakan dunia, sahabat dunia, akhirat yang boleh menujukan kita ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi ada juga sahabat dunia tapi akhirat menuju kepada kemurkaan Allah. Tapi ini yang kita tidak mahu, kita tinggalkan. Kita carilah sahabat yang baik adalah sahabat yang mengarahkan kita kepada kebaikan dan sentiasa mencari redha Allah Subhanahu Wa Taala dalam apa juga suasana, dalam apa juga perkara. Pastikan dahulukan Allah Subhanahu Wa Taala. Macam saya katakan, lagi jalan, lagi mana, mereka ni akan sama-sama mengingatkan diri kita untuk menjaga kewajipan kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala, menjaga apa yang Allah perintah dan meninggalkan apa yang Allah larang. Wallahu a'lam bissawab. InsyaAllah mudah-mudahan dengan tazkirah yang ringkas ini dapat kita sama-sama memperbaiki diri kita, dapat sama-sama kita memerhatikan keadaan sekeliling kita, adakah yang mengajak kepada kebaikan atau sebaliknya. Kalau mengajak kepada kebaikan, alhamdulillah. Kalau sebaliknya, kitalah yang mengajak orang-orang sekeliling kita untuk melakukan kebaikan. InsyaAllah mudah-mudahan kita mendapat manfaatnya. Jadi saya akhiri tazkirah kita pada pagi ini dengan sama-sama kita baca tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan kita dapat saling doa mendoakan kebaikan untuk diri kita bersama. InsyaAllah kita jumpa lagi pada minggu hadapan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.